Hari ini kita nak review Hokkaido Cheese Toast. Harga dia RM9.90. Okay lah, tak manis sangat. Cheese. Yang saya punya ni ialah strawberry. So dia ada yang unicorn macam rainbow tu. Dan itu lagi mahal, RM12.90. So ambil ni je lah. Roti dia kecil je. Untuk cuba-cuba, boleh lah. Modal dia orang berapa sangat? Roti. Macam sekeping je roti dia. Ada lubang kat tengah. Dan dia orang letak cheese. RM9.90. So kalau anda rasa nak cuba, cubalah. Hokkaido Cheese Toast. Okey lah untuk mencuba. Kena cuba panas-panas. Beli terus makan. Kalau biar sejuk macam tak. Ni dah. Okay, bye-bye.